Kita sih gol. Dan dia. Ini ada mereka. Dan kalau he left we rot. Luang kok. Abu lari kok kau yang kau dah sah sah kok. Ah, kalau dah he. Oh, mana tu bala? Oh, mana tu lor? Kalau kau tol ke, luam tol lah, tol mel. Kuya niya, sang lebo ka. Kan, check with ito ka, sakto.